Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Iskandar bin Abdul Samad, pengarah Khidmat Malaysia, iaitu satu badan yang menguruskan program-program bantuan apabila berlaku bencana. Kami ada buat korban tahun ini bawah Khidmat Malaysia di Cameron Highlands, iaitu di tiga tempat, iaitu kesemuanya adalah di perkampungan orang asli lah, orang asal, iaitu di Pos Lemoy, di Kampung Kuala Boh dan Kampung Lenyar. Kami buka lah kepada sesiapa yang berminat untuk turut serta, iaitu satu bahagian RM680 dan seekor lembu RM4,800. Jadi kalau sesiapa yang hendak menyertai, boleh hubungilah, ada beberapa nombor telefon. Yang pertama adalah Cik Faizi, 013-256-6630, iaitu 013-256-6630, ataupun Haji Zack, iaitu 012-693-5938, 012-693-5938, ataupun Cik Sharifah, 013-296-5007, 013-296-5007. Saya ulang, 013-296-5007. Jadi saya berharaplah kepada siapa yang berminat untuk sama-sama kita menyertai program ini. Kita buat lain sikitlah, iaitu di perkampungan orang asli ataupun orang asal di Cameron Highlands. Saya ulang sekali lagi, di Pos Lemoy, di Kampung Kuala Boh ataupun Kampung Lenyar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.